Assalamualaikum. Dalam video ini saya akan bincangkan topik 1. Yang ini berkaitan dengan learning outcome 1.1C. Yang ini perform unit conversion between SI units. Untuk tahu bagaimana untuk convert units, saya harap kamu sendiri boleh baca nota berkaitan learning outcome 1.1A dan juga learning outcome 1.1B pada muka surat 1 dalam physics module. Antara benda yang kamu perlu tahu selain daripada 1.1A dan 1.1B adalah SI prefix. So sebelum kita boleh convert unit, saya harap kamu dah tengok SI prefix pada muka surat 2 physics module. Dan ini sangat penting, apabila kamu dah hafal barulah kita boleh convert unit dengan berkesan. Sekiranya kamu tak hafal lagi, saya harap sepanjang kita punya lesson dalam video ini, anda semua boleh merujuk kepada table dalam muka surat 2. Jadi hari ini, kita terus kepada example. Yang ini example 1. Berkaitan dengan bagaimana untuk convert unit daripada kilometer per hour ke meter per second. Saya akan cuba buat satu jalan penyelesaian yang mungkin sedikit berbeza daripada jalan penyelesaian yang telah saya berikan di dalam physics module. Saya harap semua pelajar akan salin jalan penyelesaian ni dan kita tengok ada tak perbezaan yang ketara. Jadi, sebelum tu, ini dalam muka surat 2 yang saya maksudkan tadi. Yang saya maksudkan dengan SI prefix, yang ini tera, giga, mega, kilo, desi, senti, mili, mikro, nano dan piko. Selain daripada simbolnya, abbreviationnya yang kamu kena hafal, value ni juga penting untuk kita hafal. Mungkin kita biasa gunakan perkataan kilo kali 10 kuasa 3 ataupun senti kali 10 kuasa negatif 2 ataupun eksponen negatif 2. Tapi yang lain-lain ni kadang-kadang ada pelajar terkeliru antara nano dengan piko ataupun antara nano dengan giga. Yang ini diharapkan sepanjang tahun ni awak biasakan dan makin lama awak makin boleh hafal. Jadi kelas, pada example 1, muka surat 3. The world land speed record is 1,228 km per hour, set on October 15, 1997 by Andy Green in the jet engine car Trust SSC. Express this speed in meter per second. So we want to convert 1,228 kilometer per hour to meter per second. So ada beberapa step yang kita nak kena buat dalam soalan satu ini. Yang pertama adalah kita identify unit yang kita nak kena convert. So dalam example ini, terdapat dua unit yang kita kena convert. Yang pertama, kita nak convert kilometer kepada meter. Yang kedua, kita nak convert hour kepada second. So, kaedah yang pertama adalah kita tulis 1,228 kilometer per hour. Kita tulis dalam bentuk fraction. Kemudian, kita akan darabkan dengan conversion factors. Kita darabkan dengan conversion factors untuk cancel out unit kilometer dan unit hour supaya jawapan akhir nanti menjadi meter per second. So, di sini sebenarnya ada dua unit yang kita nak convert. Yang ini kilometer ke meter, hour ke second. Disebabkan ada dua unit yang kita nak kena convert, method yang kita akan gunakan ialah kita kena darab dengan dua conversion factors. So, kita akan buat darab dua kali. Pasal apa darab dua kali? Kerana ada dua unit. Yang kedua,
Kita mesti tahu unit yang kita nak convert. Unit yang kita nak convert, saya sebutkan tadi adalah meter per second. Jadi, kita nak unit meter dan kita nak unit second. So, perhatikan di sini. Saya letak meter di sebelah sini dan second di sebelah yang satu lagi. So, pasal apa? Ada dua unit. Satu berkaitan dengan length dan satu berkaitan dengan time. So, macam mana kita nak convert unit ni? Kita kena tahu conversion factor. Apakah hubungan di antara meter dan kilometer? Apakah hubungan di antara second dan hour? So, dalam fraction yang kedua ni kita dah buat meter over kilometer, hour over second. Dan di sini, kita nanti boleh cancelkan kilometer dan kita boleh cancelkan juga hour. So, kilometer adalah SI prefix. Kilo. Kalau kita tahu kilometer, kilo maksudnya kali 10 kuasa 3. So, di sini kita boleh cakap 1 kilometer sama dengan 1 kali 10 kuasa 3 meter. Ataupun dalam yang biasa kita pakai, 1 kilometer sama dengan 1000 meter. Tipsnya di sini, bila kita nampak saja ada prefix, kita letak 1. Dan disebabkan kita dah hafal prefix, yang di sebelah atasnya kita boleh kata 1 kilo, maka 1 kali 10 kuasa 3 meter. Bagaimana pula dengan hour dan second? Satu jam ada 60 minit dan satu minit ada 60 saat. Jadi, satu jam ada 60 minit dan satu minit ada 60 saat. Jadi, 1 bahagi 60 kali 60. Ataupun yang ini kita biasa cakap 1 jam sama dengan 3,600 saat. 60 kali 60. Setelah kita tuliskan conversion factor, barulah kita boleh selesaikan soalan ini. Bagaimana? Kita sekarang sudah boleh cancelkan unit kilometer dan kita boleh cancelkan unit hour. Yang tinggal adalah 1,228 kali 1 eksponen 3 bahagi dengan 60 kali 60 sama dengan 3,600. Nah, kalau kamu nak tekan kalkulator, pause dulu video ni. Dan kita boleh tengok jawapan dia bersamaan dengan 341.1. Unit yang tinggal akhirnya adalah meter per second. So, meter per second. So, selesai sudah contoh yang pertama. Jadi, kita teruskan dengan contoh yang kedua. Example 2. The world's largest cut diamond is the first star of Africa mounted on a British royal scepter and kept in the Tower of London. Now, I'm not sure about the pronunciation. I don't even know what scepter is. So, kita ignore benda tu. Yang penting sekarang ni, dia nak convert volume 30.2 cm cube to cubic meters. So, unit yang kita nak convert adalah daripada centimeter cube kepada meter cube. Bagaimana kita nak convert unit ni? Seperti biasa, kita kena gunakan conversion factor. So, ini sama dengan 30.2 centimeter cube darab. Perhatikan, kita cuma ada satu unit yang kita nak kena darabkan, iaitu centimeter cube kepada meter
cube. So basically kita cuma perlu kali sekali saja sebab ada satu unit saja. Yang kita tak nak sentimeter. Yang kita nak adalah meter. So kita nak convert dia jadi meter dan kita tak nak sentimeter. Later kita boleh cancel out. Tetapi perhatikan di sini adalah volume eksponen 3. Jadi kita pun kena kali 10 kuasa kita pun kena kuasakan dengan kuasa 3 pada kita punya conversion factor. So apakah conversion factor? Apakah hubungan antara meter dengan sentimeter? 1 sentimeter saya ini jawapan dia lain sikit daripada nota. Saya selalu letakkan nombor 1 di sebelah unit yang ada prefix. 1 sentimeter sama dengan 1. Tengok balik table pada muka surat 2, yang ini senti maksudnya eksponen negatif 2. Jadi 1 eksponen negatif 2 meter cube. So apa yang tinggal kat sini? Yang tinggal adalah 30.2 darab 1 eksponen negatif 2 bahagi 1 kuasa 3. Dan apa yang jadi dengan unit? Yang jadi dengan unit, kita ada sentimeter cube daripada 30.2 sentimeter cube darab dengan meter bahagi darab dengan meter cube, sorry, ada kuasa 3 kat sini, bahagi dengan sentimeter cube. So tengok apa yang jadi pada unit sentimeter cube. Kita cancelkan. So yang tinggal adalah unit meter cube. 30.2 times 1 exponent negative 6. So kita akan dapat jawapannya 30.2 exponent negative 6 meter cube. Nah, bila kita tulis dalam scientific notation, usually kita akan tulis dalam 3.02. Kita tak tulis 30.2. Kita akan tulis 3.02 eksponen negatif 5 meter cube. Okay, so ini video yang pertama. Saya cover example 1 dan example 2 dengan jalan penyelesaian yang berbeza sedikit berbanding fizik modul. Tetapi sebenarnya kedua-duanya sama. Yang membezakan adalah bagaimana saya tulis conversion factor. Yang saya tulis conversion factor ni adalah kaedah saya yang saya rasa lagi senang kita nak ingat selagi mana kamu faham SI prefix. So itu saja daripada saya untuk video yang pertama. Sekejap lagi kita akan tengok example 3.